Allahu Akbar, kau pukul. Here we go! Okay, bro. You serious? Yes. Oh, the best. The true name of our enemy! Ada nak pergi panjang. Tahu. Ha lama pandai lah pula dia. Bye, have a great time. Sorry bro. Nice. Adakah? Tidaklah sama sekali. Nice, partner toss dia tu. Evan, kita partner tu. Oh, henti. Oh, tu henti. Kira ni. Aduh, tinggi weh dia membuat tu. Oh, dia ambil SP rune weh. Oh lama. Datang, aku datang. Ini apa? Ini apa, Miska? What? Alamak. Adakah? Adakah, guys? Ramai juga mati. Pandai weh. Wajar pak nai. Your bottom tower is under attack. Chiller. Aku tak yakin. Aku tak. No match. Guys, oh no! Ni ya. Where does he go? Wui. Dendek. Dendek. Dendek macam. Nice. Nice one, guys. Very very nice. That's huge, bro. Jalan dia. Baik jadi V. Malam. Apa itu? Jangan di di yo. Tunggu, Ski, lepik aku ski. Aku Tiny ni dek. Okay, aku tak dapat datang. Dia orang nak masuk. Okay. Go. Aku datang. Oh, bunyi sound. Tak boleh duduk, iya tu. Macam! Oh, cantik!
Oh, macam. Kejar dia. Oh, mana mau pergi? Ui. Weh, kau mesti lawa tu. Woi, nak, woi, nak, woi. Mau. Ya tu. Aku ramai tu. Under attack. Mari dah dia. Oh, Allah Akbar. Eh. Okay. Alamak, tak ada apa lah pula. Tenny, Tenny. Dia punya jam. Cantik. Bekat aku. Nanti, nanti. Oh shit, benda ni. Tu. Bekat ni doh. Ni robo ni. Hell. Oh, the spirit. Aduh, the spirit. Fuck. Tak anu lah. Ah, stupid lah pandang punya tu. Jam kat siapa? Jam kat ni. Asal aku punya button ni, astaga. Lawan. Okay, mati. Nanti. Jangan nak tahu. Nanti. Oh, nanti. Nanti. Kau boleh attack mana? Roket. Boleh tak? Kena ke mana? Oh, okay. Oh, mana mau lari? Good job! Tadi dia jangan. Pukul. Oh, hot expert. Kita nak mati je mat. Tu. Oh, kau lagi. Kau tak api aku renangi. Eh, aku ada hookshot ni geram. Tertekan. Oh, jauh. Oh. Jauh. Aku sangkut tu. Ada orang pun tahu aku ke. Stupid lah, Patrol. How can that possibly be? Bye, have a great time! Hello, no, I'm so low. Okay. Point taken. Can't do it. Dia ambil nyawa, dia ambil nyawa. Ambil kau. Oh, pula aku. Ambil kau, kuasa badan orang. Kau mati. Kau mati ke? Oh, ambil kau. Haa, GG. Kau kira apa, ambil. The best.